Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi ke channel Politik Negaraku. Baru beberapa jam yang lepas, ada satu dakwaan yang dinyatakan oleh penyandang Pak Ahli Parlimen Putrajaya, iaitu Tengku Adnan Tengku Mansor, yang mendakwa bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad pernah meminta pertolongannya kerana tidak tahan dengan amanah dan DAP. Dikatakan pada zaman era pemerintahan Pakatan Harapan, berdasarkan apa yang dinyatakan oleh Tengku Adnan Tengku Mansor ini, yang mendakwa bahawa Tuan Mahathir sering kali tidak bersependapat dengan parti amanah, pimpinan amanah dan pimpinan DAP yang sering pressure Tuan Mahathir untuk melakukan sesuatu dasar yang bertentangan dengan kehendak Tuan Mahathir sendiri. Yang ketiga itu, beliau merupakan seorang Perdana Menteri yang berhak untuk melakukan, membuat keputusan berdasarkan tidak semestinya daripada jemaah menteri tetapi ataupun jemaah kabinet beliau. Tetapi Tuan Mahathir ketika itu boleh membuat keputusannya sendiri berdasarkan budi bicara beliau. Dikatakan setelah tidak tahan dengan kehendak DAP dan amanah, Tuan Mahathir pernah meminta pertolongan daripada Tengku Adnan Tengku Mansor untuk menjatuhkan kerajaan Pakatan Harapan ketika itu. Ini seperti yang didakwa oleh Tengku Adnan Tengku Mansor. Umum mengetahui bahawa Tuan Mahathir ketika itu merupakan ahli ataupun pimpinan Parti Bersatu PPPM yang hanya mempunyai 13 kerusi dan dilantik menjadi Perdana Menteri. Namun di kali itu PPPM seringkali ditohmah ataupun dikritik sebagai hanya boneka kepada pimpinan DAP, dan pada ketika itu pimpinan DAP diberikan jawatan menteri yang kuat, yang berpengaruh, seperti Menteri Kewangan, Menteri Pendidikan dan Menteri Pengangkutan. Itu yang dinyatakan, yang didakwa oleh Tengku Adnan Tengku Mansor semasa era pemerintahan Pakatan Harapan 22 bulan. Saya fikir akibat daripada tekanan ini, Tuan Mahathir tidak tahan dan akhirnya beliau meletak jawatan selaku Perdana Menteri. Ini tafsiran peribadi saya. Tengku Adnan Tengku Mansor merupakan seorang ahli perniagaan yang dikirakan mempunyai akses kewangan yang banyak, dan dikatakan Tengku Adnan Tengku Mansor semasa era UMNO baru dalam tahun 90-an sering memberi bantuan peruntukan kewangan kepada UMNO untuk menggerakkan program-program dalam parti UMNO itu sendiri. Kerana dahulu UMNO, sebelum UMNO baru ditubuhkan di zaman era Tun Mahathir Mohamad, UMNO lama mempunyai dana yang meluas, dan berdasarkan perlembagaan daripada UMNO itu sendiri, bahawa UMNO ketika zaman Tengku Abdul Rahman mempunyai peruntukan yang sedikit berbeza berbanding UMNO yang sekarang, iaitu UMNO sekarang kewangan, akses kepada kewangan agak terhad berbanding UMNO di bawah di zaman era Tengku Abdul Rahman. Saya fikir kita akan tunggu respon daripada Tuan Dr. Mahathir Mohamad berkenaan dengan isu ini, sama ada beliau mahu menafikan ataupun mengiyakan kenyataan yang dibuat oleh Tengku Adnan Tengku Mansor. Dan saya fikir dakwaan ini merupakan satu dakwaan yang berat kerana Tuan Mahathir Mohamad perlu menjaga kredibiliti dan wibawa beliau selaku bekas Perdana Menteri pada era zaman Pakatan Harapan. Sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share untuk update seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.